Okay, alright. So, we go to the slide. Okay, the coding. Okay. <coughs> untuk tracing. You all kena, untuk memudahkan you all tracing, for example, you need to trace it by using tracing table lah. For example, bila involve looping kan. Looping. Ini pula ada dua looping. So, kalau kita nak imagine, memang susah lah. Kan? So, untuk memudahkan kita trace, kita trace menggunakan uh, tracing table. Okay. So, sini kalau kamu tengok, for the first uh loop int i equal to 0 okay this one untuk the first uh pass the first process the first looping process okay this 4 is untuk scan through all of the list of the all of the the whole array list okay so kita setkan i equal to 0 and then i is less than list dot length list dot length ni kita nak dapat size uh size the, size area tersebut lah and then minus 1 sebab apa minus 1 sebab kita start from 0 kalau kita start, start from 1 uh, okay no need to minus 1 and then i plus plus lah untuk looping and then kita masuk pula untuk second punya loop yang ni kita nak kom, dah nak start compare lah between looping untuk compare between the component index kan index ni adalah 0 uh, kedudukan di array 0 and then kita perlu index less than list dot length minus i plus 1. Okay, this is the condition untuk kita check between uh, the current index and the next index. And then index plus plus untuk looping. And then kalau the, kalau uh, the data fulfill this looping, kita akan tengok if block. If list index. Okay, index ni, index ni adalah kedudukan array kan start from zero. Okay, maksud list ni pula maksud adalah uh, list index maksudnya adalah data ataupun elemen dalam index zero tu. Okay, if data list index, if data dalam elemen index zero ni let's say greater than list index plus one. Tadi index zero, index plus one means zero plus one jadi index one. List index one ataupun data dalam index 1 dia compare adakah data dalam index 0 lebih besar daripada data daripada uh, index 1 so kalau kalau lebih besar dia buat proses ni dia akan masukkan data dalam index 0 ni list index ni di index ni so yang ni dia akan store dalam uh, variable temporary temp data dia store dalam temporary and then <coughs> data daripada list index plus 1 which is for example index 1 kan sini kan yang sini dia akan store dalam list index ah uh, yang index 0 ni ah uh, dia dah swap lah kan and then data daripada temporary ni pula dia ambil di sini dia akan dia akan store balik ke list index plus 1 ah uh, yang index 1 tadi so this is the process of swapping lah. Dia compare kan. Okay and then dia akan looping lah sampai habis the whole array and then dia start second second process untuk the whole array juga. Okay setakat sekarang boleh faham? Ha, secara idea kita tak tracing lagi. Okay ideanya ataupun algorithm untuk bubble sort tu macam tu lah. Dia ada two loops. Okay. So kita move to the example. <coughs> okay, dalam slide ni dia bagi a one by one tapi saya akan show the whole sebab nak bagi kamu nampak the whole. Okay, nanti later on saya akan upload slide ni dalam Google Classroom and then you boleh refer lah. Okay, dia bagi first pass. Dia bagi one by one lah. Tapi saya akan tunjuk yang the whole. Supaya kamu dapat the whole picture. Okay, this is the whole uh, tracing table untuk uh, Untuk example yang dia bagi ni So dia bagi list.length ada 6 sebab kita ada 6 6 element Okay, 2 dia store dalam array 0 9 dia store dalam array 1 5 array 2, 4 array 3, 8 array 4, 1 array 5 Okay, ni data dia. So this kind of data makes up to list.length to 6 Okay. So, dia punya length adalah 6 lah. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 array. Okay. Now, kita refer to coding and go one by one. Okay. Kalau kamu tengok first line coding, 4, I and T, I equal to 0. Okay, I. I equal to 0. Okay. Next, condition i less than list.lang minus 1 list.lang minus 1 is a uh, 6 minus 1 is 5 so 0 less than 5 so true bila true proceed okey yang I, i index plus plus ni dia second lah sebab dia looping so that can go to second line of the coding second for okey tengok second for tu second looping for int index equal to 0 Okay, index equal to zero. Okay. Then, index less than list dot length minus i plus one. Index less than list dot length minus i plus one. Okay, untuk compare, compare dengan sebelah. Total total of the array. Sorry, total of the array. So, list dot length is uh, six minus i plus one. i plus one, zero plus one means one. So, six minus one, dia akan five. So untuk the second loop, second looping ni dia, dia punya list.length i plus 1 adalah 5 sahaja. 5. Okay. Untuk yang second second for ni, second for looping. Untuk yang and then bila dah habis dia akan masuk balik the whole. Okay bila 1 ni baru dia kurang balik the part, the 4 jadi 4. Okay. So this one untuk the entire looping for second for loop ni The value here only 5 Yang change hanyalah index So 0 less than 5 Okay so the condition is true correct lah Next kamu tengok uh, Okay next kita tengok dah habis kan dah masuk If lah if List index greater than list index plus one. Okay, list index maksudnya komponen dalam index. Index tadi zero. Dia compare dengan index plus one. Untuk index zero plus one, index one. Apakah data di index zero? Two. Kan, ni zero. Dia punya data dia adalah two. And then index plus one. One. Index one data dia sembilan. So adakah two greater than sembilan? Two greater than nine? So the answer is false. Okay. So bila false, dia tak buat lah proses dia dalam curly bracket if tu. Kan yang temp temporary list, at least in that, plus one tu dia tak buat lah. So the whole process ni, dia tak, dia skip lah. Dia skip and then they go to uh, index kan, index, index hujung tu, index plus plus. So from 0 plus plus jadi 1. So dia loop balik sini. Okay sampai sini faham tak? Boleh? okay yang lain ada yang tak faham? Ada yang nak saya ulang? okay alright. Boleh boleh. Hmm, ya. Yeah. Okay tu saya cakap kamu kena tulis kena refer tau one by one line ni. Eh. buat kita nak trace. Okay, kamu tengok balik. Four yang pertama. Four. I -N T I equal to zero. I. Sini kita ada I. And then zero lah. Zero. Next condition. I less than list dot length minus one. Okay. Betul tak? I list dot length minus one. Length six. Minus one jadi five. So zero less than five. So true lah. Bila true, proceed proceed Okay, untuk I++ tu kita tak belakang sekali sebab ini untuk the whole looping Okay, dia duduk belakang sekali Okay, next kita masuk second looping Okay, index Okay, for INT index equal to zero Index equal to zero Okay Then, condition dia Index less than list dot length Minus I plus one Okay uh, List.length dah ada 6 Minus i Plus 1 I tadi berapa? 0 kan 0 plus 1 So sini value dia 1 So 6 minus 1 Ikut tu 5 Okay Untuk looping yang Yang second loop ni Okay dia looping Value dia akan maintain 5 Okay Maintain 5 Dia looping Sampailah Ke index nanti Plus 1 baru sini kita plus 1 dia scan balik through the whole uh, looping Okay value value dia akan change lah Sebab index i ah, Sorry i ni dia berubah So untuk the second looping ni Value dia stick dengan 5 Cumanya value index yang berubah 0, 1, 2, 3 Perubahan zero, index 0 ni Bergantung pada index sebelah-sebelah ni lah Okay settle sini 0 less than 5 true Bila true Dia go to the if if pula dalam if tu the set condition list index greater than list index plus one okay list index ni maksudnya list index maksudnya dia nak dapatkan data ataupun elemen dalam index okay index ni zero so data dalam index zero ni index zero data dia adalah two okay so untuk list index ni adalah two greater than list index plus one index zero plus one jadi one. So data dalam list one. One. Index one. Okay. So dia punya data adalah sembilan. So adakah dua lebih besar daripada sembilan? So the answer is false. Bila false, okay. Dia tak run lah proses dalam ni. Sebab false kan tak memenuhi syarat. Dia tak run proses ni. So index dia, dia akan loop. Index plus one. Index plus plus. So index zero jadi one. Dia pusing, dia go sini balik. Just start back here. Okay, next. Okay, one pula. Okay, sampai sekarang okay. Boleh dapat? Okay, yang lain ada yang tak dapat? Okay, it's okay. Kalau tak dapat, nanti saya akan upload lah uh, video record ni kan. Tapi kalau tak boleh nak proceed ke next, bagi tahu kita saya explain sekali lagi. Okay, next kita tengok balik uh, one pula. So sekarang kita second loop Yang for yang second tu Kita masuk index 1 So kita tengok sini int index equal to 1 And then Index less than uh, List.lang I plus 1 So i adakah I less than 5 So syarat dia memenuhi true Okay dia proceed pula List index 1 Okay list data di index 1 di index 1 data ada 9 greater than list index plus 1 1 tadi what index 1 kan 1 plus 1 so index 2 lah adakah that list index 2 ataupun data di index 2 index 2 5 adakah list index ni list index ni which is 9 greater than 5 9 greater than 5 adakah 9 greater than 5 so the answer is true kan syarat tu betul true So, bila true, dia akan masuk ke dalam proses dalam if tu Apa dia buat? Dia buat, okay, list index ni List index, which is uh, index 1 kan, data Index 1, 9 ni Dia akan store dalam variable temporary Okay, list index 1, which is 9 Dia akan store dalam temporary Okay, 9, okay, dia store data temporary Okay, next line, tengok coding List index pula. Sorry, list index plus one ni. Eh. List index plus one, dia akan store dalam list index. Ah, uh, list index plus one is five. Huh? Eh. One plus one, two kan. So, index tu dia punya data adalah five. So, dia akan store five ni di dalam index uh, one ni. Ah, eh. uh, so, yang index one tadi, dia ada nine, dia ada store dalam temporary. Manakala index 2 which is 5 dia akan store dalam index 1. Okay. And then tengok coding tu. List index plus 1 uh, dia ambil temp temporary punya value. Kan. Temporary value kan. Temporary value ni dia store pula ke dalam list index plus 1 which is index plus 1 1 plus 1 2. So dekat 2 ni dia store pula value temporary. Temporary tadi apa? 9. So 9 dia store ke index 2, 5, so adalah index 1. So, proses swapping berlaku di situ. Okay, boleh faham sekat ni? Nampak? Ada yang tak nampak? Guys, and girls. Nampak? Nampak lah? Ah, uh, uh, okay ada idea kan okay tak apa next, next okay nak bagi lagi clear nanti lepas ni kena trace dengan uh, you buat sendiri okay ni untuk saya guide you dulu next time you try trace sendiri so that's by doing that you can dapat clearer picture lah tapi idea dia you nampak kan okay the, import, ha, the important thing is you kena trace you follow betul-betul one by one coding ni coding yang salin kan ha, you follow one by one macam dalam testing table ni okay Okay, kita cuba sekali lagi looping. Okay, so bila dia dah buat ni, index plus plus, kan? Index plus plus, tadi one. Oh, sorry. Tadi index one. So, bila dah settle semua, index plus plus, dia tambah satu, jadi two. And kita mula pula. Looping yang kedua. Okay, index less than list.length uh, minus i plus one. Okay. Adakah two less than five? Okay, jawapan dia true lah. Kan? 2 less than 5. Okay, then kita tengok pula condition untuk second. Uh, index, in, list index greater than list index plus 1. Okay, list index tadi apa? Index 2. Uh, list index 2 kita ada. Sorry, kita tengok yang ni dulu. Yang ni dah change. Okay, 2 kita ada 9. Okay, index 9 kan. Dekat index 2 ni kita ada 9. And then index plus 1 which is 2 plus 1, 3. Index 3. Dia punya list value dia adalah 4. Adakah 9 greater than 4? So, the answer is true. Condition is met lah. So, true. Bila true, kita proceed. Uh, proceed ke proses dalam tu. Dia buat apa? Okay. List index, okay value di index 2 uh, ni Dia akan store dalam temporary Okay 9 kan, index 2 kan Index 2, kita ada sini 9 So value 9 ni dia akan store dalam temporary Temporary Okay next line of coding List index Equal to list index plus 1 Okay next List index plus 1, kita di index 2 Index 2 plus 1, 3. Kita okay, tengok oleh index 3. 3 adalah value dia 4. Ok, 4 ni dia akan store ke dalam list index which is 2. List index 2 kan? Ni index 2. Index 2 ni dia akan store nombor 4. Dia akan ganti sini. So, kalau kamu tengok result kat bawah dah. Ok, 4 di index 2. Ni 4 di index 2. Kan ni result dah lah. Okay, then dalam coding tu list index plus one equal to temp, temporary. Okay, dia masukkan, dia storekan pula temporary yang disimpan sini tadi. Which is uh, nine. Dia akan store dalam list index plus one which is index three. So, the index three ni dia akan store nine. So, dia akan swap lah. Awal tadi kita ada sembilan empat. So, bila sampai sini dia swap. Sembilan duduk sini. Sembilan duduk di index three part di, index tu. So proses swapping berlaku. Okay boleh faham? Boleh nampak? Okay, okay. yang lain ada yang tak faham tak? Kalau you tak respond saya assume semua you faham lah. Tapi tak apa kalau you tak faham next time you nak tajam pun boleh Tapi video ni pun saya akan upload dalam Google Classroom Okay kita proceed lah Okay and then Okay next dia akan buat lah proses tu Dia akan loop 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 Sampai habis first round Bila habis yang first round untuk second loop tu kan Kamu tengok dia punya Dia punya apa First round punya loop Dia sorted or not? Sorted or not? Hmm Ah Yes, record. Kenapa? Uh, saya guna Google Chrome punya record. Alright. Uh, okay, so kalau kamu tengok uh, Okay, final. Lepas habis yang 4 yang kedua ni Lepas habis round yang 4 yang kedua, kamu tengok Dia punya data tu sorted or not? kan sebab tengok 2, 5 tapi next 4 pula 4 is greater than 5 tapi kenapa 4 duduk dekat belakang kan. Okay so bila untuk first round ni dia tak sorted lagi. So that's why kita perlu dua loop. Okay bila masuk loop kita masuk second round which one ni pula. One ni. Eh. Ini ya. Eh. So disebabkan masuk ni dia tengok second round. So dia akan sort second round. Still not sort. Oh sorry. Sampai third round, fourth round, fifth round barulah dia sorted. Okay, round kelima lah sebab dia length six. Six minus one, five. So, the, it's require five round lah for the whole uh, the array to make it sorted. Okay. Bila dah masuk yang, okay, I yang ke five, dia fourth lah sebab dia, dia six kan. Kita nak less than six. Five. So, that's why we use, uh, that's why bubble sort uh, use uh, two for loop. Okay. Okay. Yang the rest tadi saya dah tunjuk guideline lah macam mana you trace one by one. Okay. Untuk the rest ni nanti you balik study balik. Okay. Okay. That is for bubble sort. Uh, okay. Next we have insertion sort plot. Insertion sort tadi bubble, and then kita ada insertion sort. The characteristic about twice as fast as bubble sort, okay? Dia punya laju lebih kurang dua kali ganda daripada bubble sort. And then dia punya algorithm also not too complex compared to bubble sort. And then sort a list of value by repetitively inserting a particular value into a subset of the list that has already been sorted. Okay, dia punya idea adalah untuk insertion ni. Kita ada satu array yang tak sort And then kita akan sortkan dia Melalui masukkan array yang tak sort tu One by one ke dalam satu sub list of array Yang disusun Okay Kita take up from the original array And then put into the a new sub list of array Untuk sorting Okay so by doing this By doing that uh, The process is twice as fast as bubble sort Okay, so sort the first two value in the list relative to each other by exchanging them if necessary. Okay, okay, this one nanti you baca, kita go to the the practical Okay, this is the example for insertion sort coding. Okay, macam biasa you snap dulu, kita nak trace lagi. Snap picture untuk kita tracing lagi Masa tracing make sure you go kita go one by one line by line okay coding by coding okay. Jadi kalau dah finish beritahu. Fariza okey Fariza? ya. Okay, Irdina. Eh? Okey, Iza Aiman. Okey. Ah, tak apa. Okey kalau ada problem tanya. Ha, Sirazul Haq. Okey. Okey dah. Habis. Dah snap. Okey, so kita go lah. Eh? Okay, untuk slide ni pun dia dia tunjuk uh, step by step juga. Step by step proses and the tracing step by step. Tapi saya akan tunjuk the whole lah untuk bagi kamu nampak the whole picture. Okay, this is the tracing table for insertion sort. Hmm, kalau kamu tengok kan, tengok tracing. Dia dia kurang lah berbanding bubble. Tengok, yang I ni kan. Tadi dalam I ni dah ada banyak dalam ni. And then boleh move to two. So untuk ni you tengok. Dah dah semakin ringkas lah berbanding bubble sort. Okay so we go line by line okay. Untuk insertion sort. Okay first four. I and T equal to one. Okay yang ni kita start dengan one. Tadi zero. Ni I equal to one. Okay I one. And then I less than list dot length. So disebabkan kita tak start dengan zero, list dot length tu tak perlu minus one lah. Okay, I less than list dot length. Okay, the reason, another reason why we start dengan one ni sebab kita dah ambil the first value. Value di zero ni kan. Value di zero ni, kita dah ambil untuk masukkan ke dalam array list current element. Kan saya beritahu tadi, kita ada satu sublist kan. So untuk array yang first, which is in the index of zero, kita ambil 2 tu masukkan dalam dalam satu sub list baru so bila kita nak compare kita start dengan yang position 1 so di sini i kita ambil 1 lah 1 ok condition i less than list.length so dia punya length 6, 6. so 1 less than 6 true ok bila true ok kita go current element equal to list i ok list i list 1 List one, okay, element dia apa? Nine kan? Ah, uh, list I nine. Ah, uh, uh, sorry, list I which is I one in that one, the list adalah nine. So current element adalah nine, okay? Then kita go to the second for loop. Uh, okay, index i minus 1 i tadi 1 1 minus 1 equal to 0 So, what happen? Next Index uh, i minus 1 jadi 0 So, index ni akan 0 lah 0 Then, list index which is list 0, index 0 Okay, index 0 dia punya list ataupun element adalah 2 So value untuk list index adalah 2 Then dia punya condition uh, Index greater or equal to 0 Okay index 0 Okay equal And List index Okay list index ni List index which is 2 Which is 2 Greater than current element Current element is 9 Ah, uh, Adakah true 2 uh, greater than 9 So the the answer is false kan tu lower so bila false okay proses dalam tu dia tak buat lah dia tak buat dia tak buat and then hmm, uh, dia buat current element tu okay next tengok di bawah ni list index plus one equal to current element okay index plus one tadi uh, index one kan okay index one one nine so since the index plus one, jadi index new index zero sorry, index index one plus index ni zero sebab dia minus minus. So oh sorry sorry saya uh, di sini loh no. Oh, saya yang kuning ah. No? So list index plus one, okay index zero plus one jadi one dia akan masuk current element nine. Okay tadi index zero sorry index zero, lepas tu index plus one dia jadi dia masuk akar elemen 9. So 9 akan duduk di di index 1. Okey. Index 1. So 9 akan masuk sini. Okey, boleh nampak? Boleh faham tak? Boleh guys. Ya you lah. Know? So untuk sini dia tak dia tak jalankan proses dalam no swapping process dapat dah ya no swapping process happen here sebab value dia tak match this condition tak match this condition ok so bila dah so dia maintain ok i plus plus. so i tadi 1 plus plus jadi 2 so kita start balik loop 2 pulak 2 ok i ke 2 ok i 2 less than 5 ok true and then current element in index and in list 2 list 2 current element dia 5 ok 5 5 current element 5 eh? ni 5 and then dia punya condition dia masuk pula for loop yang second index equal to i minus 1 i minus 1 ok 2 minus 1 so index 1 So, the current index sekarang ni kita ambil 1. And then, index uh, list index okey untuk list index 1 list index 1 ni list 1 index 1 list index dia ada 9 so value dia adalah 9 okey then condition next index greater equal to 0 okey kita index 1 1 greater than 0 and list index okey index tadi 1 kan uh, list index 1 5 Greater than, sorry, sorry, list index 1, 9, sorry, 9, 9, list index 1, index adalah 1, okey list index 1 ni adalah 9, greater than current element, current element adalah 5, okey adakah 9 greater than 5, so the answer is true lah, so the answer is true, the map okey 9 greater than 5 Okay, bila true dia buat proses dalam curly bracket tu. Curly bracket tu kita ada proses list index plus one Ikut to list index. So apa dia buat? Okay, dia buat, dia ambil list index. Okay, index sekarang adalah one which is nine. List index nine. Dia masukkan ke uh, list index plus one. Nampak tak ni? Uh, nine sini kan asalnya dia masuk ke sini ke index plus 1. 1 plus 1 jadi 2. Dia masuk ke index 2. So dia swap lah. 9 ni daripada index 1 dia swap ke index 2. Jadi okay, index 2. So the value will be 9. Okay then. Uh, okay index minus minus jadi 0. Okay then so what it do. Hmm. Okay, index 0 kan? 0, kita loop sekali lagi Untuk index 0 pula. Where index 0 When index 0 Okay, kita mula balik Index 0, dia check List index 0 Hmm. List index 0 is 2 kan? Okay, 0, index 0 is 2 So kita dapat value dia 2 And then index equal or oh, greater than 0 Index adalah 0 sama equal to 0 And list index uh, List index kita ada 2 Greater than current element Current element tadi 5 kan Okay disebabkan uh, false Dia tak run lah proses dalam ni And then dia buat Uh, bawah tu, bawah coding keluar daripada curly bracket tu list index plus 1 index plus 1, 0 plus 1 ok, 0 plus 1 jadi 1 dia masukkan, dia store element, current element current element adalah 5 sini 5, current element kan adalah 5 so 5 akan masuk dekat index 1 ok index 1, 5 masuk sini So di sini berlaku lah proses swapping di atas kan. Atas 9, still 9. Cumanya 5 ni dia store dalam current element. Bila dia compare another one, okay. Dengan 2, uh, dia, dia masukkan balik 5 ke dalam index 1. Okay and then kita tambah I++ untuk the first loop tu jadi 3 and then round 3 block. Okey sampai sini. Nampak tak? Boleh faham tak? Boleh tracing tak? Hmm. Sebab minus minus. Kamu ingat tak? Kan? Uh, for yang second tu, hujung tu dia minus minus. Sebab dia nak compare balik dengan yang sebelumnya. Kita start from one. Kita start from one. And then kita masukkan uh, value ni ke dalam satu array baru ada current element list ni. Kan? The next tu kita masuk dalam ni. So bila kita buat macam tu kita nak compare dengan yang dia masukkan dalam current element ni lah. Dia kan agak current element kan. So kita nak compare tu lah. Okay. boleh compare kalau the met condition, the swap. Dalam the new list tu. Boleh faham? Hmm, okay. Okay. Okey, I ni dia bertambah kan. Cuma yang indeks ni, indeks sebab I plus plus, indeks dia minus minus. And then the rest, uh, okay, the rest macam tu lah. Tracing dia. Lah. Kan, ni ni dia punya value. And then the rest follow balik. Ikut tracing column ni. Table ni kan, column ni. Kamu tengok one by one. And then tengok result dah. Okay, ni ni result dah. Okay, the first round tak sorted lagi. Second round pun tak sorted the round tak sorted fourth round tak sorted sampailah fifth round barulah dia sorted Okay, so that is a uh, insertion sort algorithm uh, boleh faham tak ada yang tak faham sebelah sorted Oh ni, ni this one. Uh, this one uh, final lah dia punya, dia ambil daripada ni. Daripada sini. Cuma the six round dia tak buat sebab sebab dia dah sama kan dengan list lain kan. Dia kena less than sebab kita start from ni. Dia less than. Okay. Dia tak boleh uh, dia tak memenuhi syarat lah. So sini dia akan force lah. Adakah six less than six? Not kan? Dia equal. So the force, so bila force dia tak run lah proses tu Dia ambil balik value latest Latest this one So this one dia letak sini Okay so the result The final result is sorted lah Okay lah